Hanya kerana mahu mengelak daripada dicekup, sekumpulan mat rempit bertindak nekat menghumban motosikal ke dalam longkang. Tindakan itu hanya sia-sia apabila mereka kini jadi buruan polis. Perbuatan itu dikesan dalam operasi bersepadu Samsing Jalanan di 5 lokasi sekitar Ipoh, Perak. Tindakan itu dipercayai dilakukan 5 penunggang motosikal bagi mengelak dikesan pihak berkuasa. Menurut Timbalan Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Perak, DSP Roslan Muhammad Abdul Aziz, usaha mengesan suspek giat dilakukan dalam operasi berakhir 5 pagi itu. 11 lelaki dipercayai terlibat lumba haram dan menunggang secara bahaya turut diberkas. 56 saman dikeluarkan kepada pengguna jalan raya lain atas pelbagai kesalahan trafik.